PMJ dakwa FIFA salah guna kuasa Azmin Ali nafi bersatu bergolak, tegas parti makin kukuh Wan Faisal dakwa digantung lepas bongkar politik wang Pendekatan fiskal bagi belanjawan 2026 dirangka secara menyeluruh Cikgu Bhat dakwa dihina pemimpin sendiri dan ACC mahu rayu keputusan mahkamah lepas dan bebas Cik Gubat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Tumpu Mahkota Johor Tumpu Ismail Sultan Ibrahim mendakwa Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA telah menyalahgunakan peraturan sendiri ketika menjatuhkan hukuman terhadap tujuh pemain naturalisasi skuad Harimau Malaya. Baginda berpandangan tindakan penggantungan yang dikenakan itu berunsur politik dan tidak selaras dengan Artikel 22 dalam Kod Disiplin FIFA Artikel tersebut menurut baginda hanya boleh digunakan terhadap individu yang terbukti memalsukan atau menggunakan dokumen palsu, namun perkara itu tidak berlaku dalam kes pemain terbabit. Tunku Ismail turut menegaskan pendiriannya untuk terus menyokong para pemain yang dihukum tanpa mengira risiko sekaligus menunjukkan komitmen baginda terhadap keadilan dan kebajikan skuad kebangsaan. Bulan lalu FIFA mengenakan hukuman ke atas Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM dan tujuh pemain naturalisasi selepas mendapati dokumen yang dikemukakan bagi mengesahkan kelayakan mereka untuk beraksi dalam pusingan kelayakan Piala Asia 2027 menentang Vietnam pada 10 Jun lalu didakwa palsu. Tindakan itu menimbulkan pelbagai reaksi dalam kalangan peminat bola sepak tanah air yang mempersoalkan ketelusan siasatan dan prosedur yang dijalankan oleh badan induk bola sepak dunia tersebut. Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu menegaskan bahawa perbezaan pandangan dalam kalangan pimpinan tertinggi tidak harus dilihat sebagai tanda perpecahan, baliknya menjadi kekuatan yang menyatukan parti. Setiausaha Agong Azmin Ali berkata, mesyuarat majlis pimpinan tertinggi MPT yang diadakan pada malam selasa membuktikan kematangan pemimpin dalam menangani perbezaan pendapat dengan semangat kekeluargaan dan penuh hema. Menurutnya, perbincangan yang berlaku bukan satu bentuk pertelingkahan atau gencatan senjata tetapi proses biasa dalam memastikan keputusan dibuat Berdasarkan kepelbagaian pandangan dan pertimbangan yang menyeluruh, Azmin menjelaskan perbezaan pandangan itu menjadi bukti bahawa bersatu masih teguh kerana setiap keputusan diambil selepas perbincangan terbuka antara pemimpin yang mahu melihat parti terus kuat dan bersatu. Beliau turut menambah bahawa segala isu serta kemelut dalaman akan diselesaikan secara harmoni mengikut peruntukan yang termaktub dalam perlembagaan parti tanpa menjejaskan perpaduan sedia ada. Azmin menegaskan kepimpinan Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin masih mendapat keyakinan penuh daripada barisan kepimpinan dan ahli parti sekaligus menafikan dakwaan wujud krisis dalaman atau perebutan kuasa dalam bersatu. Dalam perkembangan seterusnya, Ali Parlimen Machang Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal mendakwa dirinya digantung daripada Bersatu selepas menimbulkan isu cubaan membeli undi dalam pemilihan sayap pemuda parti itu tahun lalu. Beliau mendakwa wujud tawaran wang bagi mempengaruhi undi ketika pemilihan tersebut berlangsung. Malah seorang pemimpin parti memberitahunya bahawa dirinya turut dipujuk dan dijanjikan bayaran untuk menukar undi namun menolak tawaran berkenaan. Menurut Wan Faisal, proses pengiraan akhir kira-kira 1400 undi pada pemilihan itu turut ditangguhkan selama beberapa hari tanpa penjelasan yang jelas. Beliau berkata perkara itu telah dilaporkan kepada pimpinan parti melalui saluran dalaman ketika masih memegang jawatan ketua pemuda bersatu. Namun katanya isu berkenaan hanya dibincangkan dalam kalangan kepimpinan tertinggi parti dan tidak dirujuk kepada pihak berkuasa seperti Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM untuk siasatan lanjut. Wan Faisal menjelaskan selepas melaporkan perkara itu, beliau dikenakan tindakan disiplin oleh parti hingga digantung keahliannya. Beliau mendedahkan perkara itu ketika muncul dalam program audio siar keluar sekejap yang dihoskan oleh Khairi Jamaluddin dan Syahril Hamdan. FMT sedang mendapatkan komen pemimpin dan lembaga disiplin bersatu. Menteri Keuangan 2 Amir Hamzah Azizan berkata, pendekatan fiskal bagi belanjawan 2026 dirangka secara menyeluruh meliputi perbelanjaan mengurus dan pembangunan persekutuan serta pelaburan katalitik oleh entiti berkaitan kerajaan. Katanya, entiti itu termasuklah syarikat pelaburan berkaitan kerajaan GLIC Syarikat Berkaitan Kerajaan GLC, Badan Berkanun Persekutuan BBP dan Syarikat Menteri Keuangan diperbadankan MKD. Beliau berkata pendekatan itu mengoptimumkan sumber negara di bawah satu hala tuju yang koheren sejajar dengan keutamaan negara bagi memastikan impak ekonomi dan kesejahteraan rakyat berada pada tahap tertinggi. Katanya, jumlah 470 bilion merupakan gambaran perbelanjaan awam lebih menyeluruh kerana turut merangkumi 50.8 bilion pelaburan awam oleh entiti seperti Khazanah Nasional Berhad, Kumpulan Wang Persaraan diperbadankan, Pengurusan Aset Air Berhad dan Prasarana Malaysia Berhad. Sidang akan bersambung hari ini. Ketua Bersatu Pak Dixon Badrul Hisham Syaharin atau lebih dikenali sebagai Cik Gubat meluahkan rasa kecewa selepas mendakwa dirinya dihina oleh seorang pemimpin dalam parti sendiri terjurus dibebaskan daripada pertuduhan menghina yang di Pertuan Agong. Menurutnya, ketika berdepan pelbagai kes di mahkamah, parti tidak pernah tampil memberikan bantuan. Sebaliknya ada pemimpin yang menggelarnya sebagai pengemis QR hanya kerana beliau mengumpul dana sumbangan awam untuk meneruskan perjuangan politiknya. Badrul Hisham menyifatkan tindakan menghina itu sebagai melampau dan memalukan apatah lagi datang daripada individu yang digambarkan sebagai penyokong kuat kepimpinan tertinggi bersatu. Beliau menegaskan meskipun tidak mempunyai kekayaan, semangat juangnya tidak pernah luntur dalam memperjuangkan kebenaran. Beliau turut mendakwa pemimpin yang menghina itu mempunyai banyak aduan disiplin dalam parti namun terus dilindungi kerana kekayaan dan pengaruhnya. Badrul Hisham mendakwa individu berkenaan baru-baru ini membawa wang tunai ratusan ribu ringgit ke mesyuarat majlis kerja tertinggi bersatu. Bagaimanapun, beliau tidak mendedahkan identiti sebenar pemimpin yang dimaksudkan dalam dakwaan itu sekaligus mencetuskan spekulasi dalam kalangan ahli parti dan pemerhati politik. Sementara itu, Jabatan Peguam Negara AGC mahu merayu keputusan mahkamah melepas dan membebaskan Cik Gubat. AGC memaklumkan notis rayuan difalkan di Mahkamah Tinggi, Kuala Lumpur. Terdahulu, Mahkamah Session melepas dan membebaskan Badrul Hisham tanpa perlu membela diri selepas memutuskan pihak pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie pada akhir pendakwaan. Pada 11 Julai tahun lalu, Cik Gubat mengaku tidak bersalah atas pertuduhan yang dikemukakan mengikut Seksyen 500 Kanun Keseksaan membawa hukuman maksimum 2 tahun penjara atau denda atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Ramai empat saksi pendakwaan dipanggil untuk memberi keterangan Pengadu dari Istana Negara, dua saksi dari Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia dan pegawai penyiasat. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.